¿Pones en 7 niños? ¿Pones? Ya tengo. ¡Epa! ¡Uy, ya papá! بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ميسي. De cada. Ninga bawa, nga pili buka bawa higis. Ewa. Ayo guys, mau berkunci, ngapa main Roblox? Ah, masih ini kuncinya? الله أكبر لا إله إلا الله
السلام عليكم. Ngingin gua. Ini dia ambil dua, dia ambil satu kuncinya. Ini dia ambil dua, dia ambil satu. Belum ketemu kuncinya, belum. Pak, boleh bahan pak? Bangsat. Iwil? Juga sama. Mana sih? Gelap anjing. Yo guys. Alhamdulillah. Bangsat.
Assalamualaikum. Bangsat emang. Gol. Anjing, apa anjing? Ketawa kaya bangsat. Bang tu bocil. Itu bom. Anjing! Anjing! Amak anjing! بسم الله. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله لا تأخذه سنة ولا نوم. الله له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم. ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. Subscribe.
untuk project ko, ibab mo. Arba. حسبي الله ونعم الوكيل. هبا بوش من این بوش باب من نخیم باد Nada com o Diva. Pai. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Pato King, nggak حسبي الله ونعم الوكيل. انجيل انجيل
Anjing, anjing. Hai hai, halo, apa kabar? Pertama ya kak, kakak siapa sih? Allah Akbar. Ah, dibuang kok pintunya anjing. Bangsat. Ibunya. Gak berasa, guys. Halo, bebek. Halo, bebek. Anjing. Halo, bebek. Bayi anjing. Dan pengaman tidak aman. Bacot. Mau enggak empat kali? Nice copy, but paling payo bakal bayi. Thank you.
terus. Find the key. You broke the spear. Kunci, ya, bau kunci, alun. Anjing. Habis apa? Jelas saya malah tahu kunci untuk keluar. Pame babak. Apa kunci di sini? Thank you.
Ibunya tukang buah betul. Nggak bisa nyalain lagi. Nggak baik dibakar. Bangsat. Ini gak bakal pergi mana sih guys. Ini game Arab sih bang. Awisnya iya.
Bobby.